Di Perak, hospital di negeri itu tidak mengenakan sebarang caj bayaran bagi pengurusan jenazah yang meninggal dunia akibat COVID-19. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Alam Sekitar dan Teknologi Hijau Perak, Muhammad Akmal Kamarudin berkata, pihak hospital menyerahkan jenazah COVID-19 yang beragama Islam kepada Jabatan Agama Islam Perak untuk pengurusan seterusnya. Untuk bukan Islam, diuruskan oleh satu konsortium swasta. Beliau berkata waris mangsa yang meninggal dunia akibat COVID-19 boleh menggunakan bantuan khas RM5,000 dari kerajaan yang diberikan oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA bagi urusan pengebumian. Pengarah Jabatan Agama Islam Perak, Datuk Muhammad Yusof Hussein berkata pihaknya juga tidak mengenakan sebarang caj semasa pengurusan jenazah COVID-19 dan mungkin terdapat bayaran dikenakan oleh pihak pengurusan tanah perkuburan.